so damp. Maybe the, not many. Cristiano. Allah, Allah, Allah. Ya Allah. Berapa ramai saya kau tengok ni? Okay, ramai sini keduri sini. Baik kita. Keduri. Ada escort lah sial. 5 orang saya. Betul lah, dia ni kalau tak ada dah dapat lepas lah. Sial lah, saya dah lepas nanti. Tak boleh juga banyak, save your energy for the runs lah. Alah. Dia dah dekat lah. Bola dah floating lah. Kau pun nak ni pun susah. Masuk lah. Cibai. Ma, keeper dia apa ni? Keeper dia macam keeper kita tadi. Kau mana? Sial. Cross dia. No come. Offside? Offside. Ya, a bit lah, sikit lah. Sorry. Nak buat John Wick kan ni? Ya Allah. Eh, korang pergi tidur sudah. Sorry, Red. Chef pass. It's okay. Come on. Ya Allah. Ah, kan ni nak dia tu sibuk sel. Fokus dia kecil lah. Kau kerja. Alamak. Eh, siapa dia pass? Eh. Siapa dia pass ya? Aku. Oh. Tapi dia off je. Aku kat mana, dekat mana je. Ah. Eh, langgar kita. Aduh. Alah, macam sangka lah le. Aku cium je. Aku tak perlu sial.